Hai, nama saya Nur Artika Sari binti Said. Saya bekerja sebagai Marketing Executive dan Account Assistant. Dan saya Daniel Hasim Muhammad Basri as a Head of Sales and Marketing Department dekat KAB Goldynamcs Sdn Bhd. Kami telah ditubuhkan pada 2017, iaitu pada Julai 2017, dan dahulunya nama kami dikenali sebagai Goldynamics Marketing Resources Sdn Bhd, dan nama baru kami ialah KAB Goldynamcs Sdn Bhd. Misi kami ialah untuk menjadi sebuah syarikat jual beli emas yang berlandaskan syariat dan utama di Malaysia. Visi kami ialah kami ingin menjadi platform jual beli emas dan perak fizikal yang interaktif supaya semua pelanggan kami memperoleh manfaat bukan sahaja pada masa kini tapi pada masa hadapan juga. Sebelum menggunakan AutoCount, so apa kita buat? Kita try untuk create sistem sendiri. Konalah macam kita try record dalam komputer. But then dia sama juga macam manual. It took a lot of time and the system doesn't work macam yang kita expect. Kita terpaksa key in secara manual, buat sistem sendiri. So ia akan memakan lebih banyak masa dan kerja-kerja kami yang lain terpaksa ditangguhkan untuk menyelesaikan beberapa careless mistake yang tak sepatutnya ada. One of our friends recommend the system to us, and we actually came across this system through Facebook ads. We feel impressed dengan sistem ni sebab kita tengok senang sistem ni untuk kita record every inventory, system stock in and stock out, and also even easy untuk kita generate stock report and also cash flow. Okey, selain itu juga ianya ada user control di mana setiap staff boleh akses contohnya bahagian account department. So ianya lebih secure daripada orang luar. Apabila ada sistem seperti ini, kerja kami of course jadi lebih mudah dan cepat, dan kami tidak perlu membuat 2-3 kerja yang sama berulang kali. Jadi kami tidak perlu kerja lebih masa dan of course kita rasa happy untuk bekerja. Saya akan recommend AutoCount Accounting kepada orang lain because this system is very helpful in terms of time management, and it also makes our life easy and makes our working life very cheerful. We don't have to do work banyak kali kan. So yeah, we really recommend this to other people.